sepah lah. Komen kolam lah. Assalamualaikum, salam sejahtera. Ni komen kolam lah. Okay, kolam keli-keli. Sekejap eh. Sembilan pereka eh. Sembilan pereka. Ha. Bosa-bosa ni ha. Tengoklah ha. Angkit lah kecil. Tak darat nak angkit eh. Bosa pun lah. Bosa kan. Ha. Ya. Ha. Ha. Tu tik yang berjalan lah. Ha ni. Ha. Bosa tak bosa lah. Dalam 10 kilo lah. Ha. Belonggok dah. Oh betul. Ha. Bosa tak bosa. Orang dah ambil. Tak banyak kan. Ha. Anggaran 10 kilo seekor. Ha ni. Ha. Keli apa? Keli Afrika, keli Afrika. Hei, woi, woi. Dah packing, packing. Oh, eh? Jap. Ah. Ni acik yang ambil tu eh. Ha, tu dah. Oh. Okey. Ya, tak.